Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya harap korang semua berada dalam keadaan yang sihat sejahtera. Okay, so pertama kali saya nak minta maaf. Saya dah lama gila tak buat video sebab saya dah kehabisan konten, guys. Saya dah tak tahu dah nak tukar apa lagi kat motor saya. So lepas saya fikir, saya rasa dah sampai masalah untuk saya up spec motor saya. Dan video kali ni lebih kurang macam vlog lah, kan. Kali ni bukan nak up spec tu, bukan hari ni, okay. Video kali ni saya nak pergi beli barang sikit-sikit untuk up spec motor saya. Terang sangat pula. Okay, so saya nak pergi shopping sikit barang. Saya nak kumpul-kumpul sikit barang, lepas tu baru saya buat sekali lah. Okay, rasanya untuk up spec kali ni saya just nak buat 57. Spec 57 saya rasa lah, ataupun 62, tengok macam mana. Sampai kedai nanti baru saya decide. So sekarang ni saya on the way ke MH Motor World untuk cuci-cuci mata. Nanti saya share dekat korang lah apa je barang-barang yang ada dekat sana dan apa je barang yang saya nak beli untuk buat motor saya. Dalam masa yang sama saya nak pergi beli barang juga untuk dalam masa yang sama saya nak pergi beli barang juga untuk motor kawan saya LC tu. Barangnya masih tak complete lagi, guys. So kita nak pergi shopping barang dia sekali dan barang motor saya sekali lah. Okay, okay guys, nanti kita jumpa dekat MH Motor World. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. My mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Okay guys, tahu tak apa saya jumpa kat sini? MT15 guys, lawa gila motor ni. Okay, so sebelum tu, kepada siapa yang nak cari motor ke spare part ke, korang tengok banyak eh, korang boleh pergi dekat MH Motor World dekat Kota Masai. Okay, type je dekat Google, nanti ada dia punya location. So inilah dia motor MT15 yang terbaru. Smart gila, lawa guys. Jom kita tengok detail dia. Guys, macam mana, dah tengok tak? Lawa gila kan motor ni. So saya datang sini nak beli barang, sekali nampak motor ni memang baik lah. Harga dia saya diberitahu
mahal sikit daripada R15. Yang ni RM13,000 lebih kalau tak silap saya lah. Okay. Kalau R15 tu RM12,000 lebih. So dia mahal sikit daripada R15. Okay, jom kita tengok sikit detail motor ni. Motor ni yang paling saya suka, dia punya lampu depan ni lah. Okay, garang gila kan. Memang lawa gila guys. Okay, kita buka lampu sikit. Memang lawa. Lepas tu kalau kita start, lampu yang bawah tu nyala. Okay, lampu tinggi dia pun ada dekat sini, kat bawah. Okay. So, lepas tu lampu belakang dia pun LED. Nice. Memang lawa gila guys motor ni. So CC dia sama dengan R15, 155. Horsepower lebih kurang dalam 19 something lah. Okay, dia punya torque dia lebih tinggi sikit. Sesuai dengan nama dia, MT15 Monster Torque. Lepas tu saya rasa motor ni memang seksi gila guys. Saya paling suka motor naked kalau dia punya bentuk belakang ni macam gini. Kalau macam MT15, MT25 kan dia punya bentuk ni panjang kan, dia macam R25. So pada saya lah secara peribadi macam kurang sesuai untuk naked lah. Kalau naked lawa macam gini. Ini memang copy paste abang dia lah, MT09. Memang lawa guys. So enjin dia 155cc, sama dengan R15 lah. Ok. Yang ini warna dia macam silver matte guys. Dia punya warna macam silver matte. Agak nice juga. Tak fokus. Nice juga warna dia. Meter dia macam gini. Memang lawa guys. Paling best dia punya mono dah warna kuning guys. Dah warna kuning. Ok lah guys. So itu je. Simple je. Saya pun tak study sangat pasal motor ni, tapi saya suka dia punya design dia, memang lawa. So kalau korang berminat nak beli motor ni dekat area Pasir Gudang, korang boleh cari MH Motorworld lah. Ok, nanti saya sediakan dia punya FB dengan Insta dekat description. Ok, jom kita pergi tengok apa barang yang saya beli untuk motor saya. Ok guys, so selesai sudah. Saya pun dah beli barang-barang saya ni. Ok, so ni ada barang-barang, tapi masih tak komplit lagi. Saya nak kena beli barang lagi next month kot. Next month lah. Awal bulan nanti saya beli satu lagi barang, mungkin satu atau dua lagi barang, dan saya dah boleh terus buat lah kat motor saya. So macam mana tadi MT15 lawa gila kan. Saya dah terdatang ni masuk terus nampak MT15 sebiji guys. So memang lawa gila lah motor tu. Saya memang minat naked. Jadi bila nampak motor tu saya rasa macam best lah. Okay, so kepada siapa yang nak cari motor, korang boleh datang kat sini MH Motor World. Diorang pun ada Shopee guys, ada jual barang. Nanti semua saya akan insertkan dekat video, dekat description. Dia punya Shopee, Instagram, Facebook. Okay. Saya rasa video pun sampai di sini je. Terima kasih korang kerana menonton. Saya jumpa korang di lain video. Okay, nanti saya review lah okay, barang apa yang saya beli ni. Itu di next video lah, masa pemasangan nanti. Okay guys, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, subscribe, share dan komen. Saya jumpa korang di lain video. Assalamualaikum.